ambil cuti panjang ke tak? Selalunya tak, tak ada. Tapi tak tahulah sekarang ni macam mana kan sebab dia tengah bulan madu. Bukankah sekarang ni kita patut berbulan madu ke? Bulan madu eh. Dan kau takut sangat dengan awet kau buat apa? Eh, tak ada, tak ada, tak ada, tak ada. Tak ada. Tak ada esok. Macam apa? Tanya orang pula. Dia tu buat apa kat sini? Oh, nak ngorak bini orang eh? Aku nak pergi rembat mama ni. Sabar. Nanti balik ni kita singgah beli tongkat lah. Tak payahlah beli tongkat. Beli je tak apa. Saya pun kena larat nanggak awak. Kenapa awak beritahu mama saya mengandung? Bila saya cakap mama awak mengandung? Awak tak payah cakap dengan saya berdolah dalik lah. Okey sayang. Saya pergi dulu. Dah. Sekarang ni Maya dah jadi tanggungjawab Adam sepenuhnya. Dan Maya ni adalah satu-satunya harta yang paling berharga untuk Papa. Dan Papa serahkan pada Adam. Sebab Papa tahu Adam seorang lelaki yang bertanggungjawab. InsyaAllah. Papa janganlah risau. Adam sekarang dah bersedia dan akan sabar melalui segala cabaran yang akan ada dalam perkahwinan kali ini. Bagus. Maya, janganlah marah-marah Adam ya. Jangan derhaka dengan suami. Kalau salah silap tu, alah bincanglah. Jangan gaduh-gaduh ya. Nanti mama selalu call Maya ke? Ya, mama akan selalu telefon Maya. Ni semester akhir kalau dah habis, Adam dengan Maya datanglah jumpa kami kat sana ya. InsyaAllah. Nah. Nah, tu dah sampai. Jom. Kenapa awak buat semua ni? Buat apa? Buat baik untuk saya lah. Untuk pengetahuan awak, saya tak boleh terima awak lagi sebagai suami. Awak boleh terima ke? Awak tak boleh terima ke? Kita ni dah suami isteri. Kita kenalah laksanakan tanggungjawab kita. Jadi saya haraplah awak tak menyesal kahwin dengan saya. Sama sekali tak menyesal. Untuk berpuluh kali yang saya dah cakap kat awak, awak ni isteri saya. Saya akan laksanakan tanggungjawab saya sebab awak ni amanah keluarga awak kepada saya.
Makan. Mak kau, Yok. Awak, saya dah cerita kat mami saya tahu pasal awak. Awak cakap apa? Saya cerita kat dia lah. Awak ni kekasih saya. Tak lama lagi, kita sama-sama dah tamat belajar, kan? Oh. Lagi? Ha, lagi keluarga awak tu lah. Ha, ayah awak, cikgu. Mama awak, pegawai bank. Adik-beradik, tiga orang. Awak pula anak kedua, kan? Yang awak nak cakap benda tu semua kat keluarga awak, buat apa? Haruslah. Supaya keluarga saya tahulah siapa saya berkawan dengan. Oh. Pasal Dani dengan Maya awak tak beritahu ke? Pasal nak cerita pasal diorang? Diorang ni bukanlah jadi menantu mami dengan diri saya. Menantu? Awak nak kahwin dengan saya? Bukannya kahwin. Kenalah bertunang dulu. Bertunang? Daddy dan Mami cakap, kalau awak betul-betul sukakan saya, awak bawa keluarga awak tu jumpa dia, merusik bertunang. Bertunang? Bila-bila pun boleh. Bermula hari ini. Lepas tu baru kita ada ikatan. Kenapa? Awak tak sanggup ke? Tak. Dia dah masuk bab sambil menyelam minum air. Bertuah kawan kita tu dapat CEO. Syarum tu kan pandai ayat. Semua perempuan boleh cair. Nurul pun boleh lemah lutut. Oi, yang korang ni babitkan nama aku ni apa pasal? Kalau korang nak tahu, Syarum tu masuk dalam kategori lelaki yang tak ada potensi diri. Kalau korang nak jadi macam tu, korang pun boleh. Tak naklah saya. Perempuan tua buat apa, kan? Itulah salahnya kau. Selalu cakap pasal beza umur. Cik Shazlin tu baru masuk 40. Syarum 28 tahun. Alah, beza beberapa tahun je. Kalau harapkan cantik, tapi poket kosong, buat apa? Apalah Nurul ni? Nampak sangat mata duitan. Kadang-kadang kita ni kena realistik. Aku ni, kalau belum kahwin, ada lelaki kaya umur 70 tahun nak ke aku, aku pun nak. Tak perlu ni, siapa yang aku nak cari bahan ni, nak masuk dalam majalah kita ni, tahu? Nur, rumah mana nak cari bahan? Semua yang datang nak tunjuk rumah masing-masing. Betul tak? Kau ingat aku ni tak pening kepala? Pening tau. Kalau ikutkan hati, aku ni lebih suka temu buah makcik yang jual nasi lemak kat kampung baru tu, tahu? Daripada temu bual orang kaya-kaya ni. Terima kasih. Cik Adam, eh? Ya, saya ada. Nanti sampai lagi. Nak tinggal pesan? Nanti akak hantarkan pesan kat dia. Boleh. Saya tinggalkan pesan ke? Ada nota. Sekejap, eh. Akak tolong sampaikan, eh? Gitu je. Terima kasih. Kejap. Akak dengar Lisa kerja dengan Dato' Arif, kan? Ya, saya. Kenapa? Akak dengar isteri tu pandai masak, kan? Tak nak ke dia tu masukkan masakan istimewa dia dalam majalah kami? Glamour, tau. Itu Lisa kena tanya Datin sendiri dululah. Okey. Tengok tu, sambil menyelam, minum air.
Jangan juga, lebih kurang. Kau tak lima. Sarah, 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 Sarah. Apa? Nampak mayat. Mana situ? Ui, harang. Mika, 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 Mika. Ya, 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 masalah, masalah, masalah. Mika. Masalah tu lah tuan. Oh, habis pukul apa? Saya habis pukul 5. Dalam 4.50 saya datang ambil lah. Cik, cik, cik. Saya boleh hantar dia balik. Saya boleh, saya boleh. Saudara, Maya ni isteri saya. Biar saya yang hantar dia, saya yang jemput dia balik. Memanglah tinggal you tak kaki je masuk rumah tu. Bi, sekarang ni, I tak percayalah kat mamat tu. Serius saya cakap. You tengoklah kerja dia kerja apa. Traveller writer. Ada kerja, ada gaji. Yang you pula boleh nak tinggal sebumbung dengan dia pasal apa? I setuju ke tak setuju? I tak ada pilihan lain sebab ada suami I. Dia macam ibarat macam, okey, kita kena pindah sebab nak hidup berdikari. Macam itulah. Ha. Bi. Sorry. You berdua je dengan dia? Yalah, Bi. Apa you cakap ni? Bi, you kena ingat, Bi. You dah janji dengan I, Bi. You tahu, Bi. Kita nak... I sayang you, kita nak kahwin. Yalah, ingatlah. Yang nak risau sangat ni kenapa? Tak adalah, bukan I risau. You kena fahamlah. I tak nak you termakan pujuk rayu dia. Kalau you termakan pujuk rayu dia, biar hancur hidup I macam marbah, Bi. Tak, Bi. I sayang you seorang je. I buat macam tu sebab suami I. Itu je. Sarah, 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 Sarah. Awak, awak tak boleh samakan saya dengan Dani. Saya tak macam Dani. Saya tak cakap awak macam Dani, okey? Tapi awak ikut macam Dani. Nakut, tak berani nak buat keputusan, takut komitmen. Macam ni kan? Buang masa saya je lah nak teruskan hubungan kita. Lah, bukannya saya tak nak pindah awak sekarang. Yang awak tiba-tiba nak putuskan hubungan ni buat apa? Tak adil lah. Apa pula nak tanya adil ke tak adil? Saya cuma nak awak buka mata awak tu. Tengoklah, saya ni bersungguh-sungguh tau. Tapi awak langsung tak hargai kesungguhan saya. Awak. Awak tahu tak? Saya ni bukan main-main dengan awak. Ha. Okey, kalau macam tu, awak pilah jumpa mami dengan diri. Cakap dengan orang awak nak kahwin dengan saya. Tak ada lah, segan eh. Segan? Aduna segan apa pula dah ni? Okey, tak nak sudah. Lupakan je lah pasal saya. Okey? Awak tak boleh tinggalkan saya, awak tahu tak? Awak tak kesian ke saya? Awak nampak ni? Nampak? Sial tak? Sial lah, sial. Awak? Boleh tak awak jangan halang jalan saya? Saya nak ambil tandas lah! Awak, kejap, kejap. Saya nak ikut, saya nak ikut. Awak tak boleh dinafikan, Alisa. Apa yang awak buat ni kan, awak tolong saya dapatkan kerja sambilan, ambil gambar kat rumah datuk semua ni, memang banyak membantu saya kan. Sekarang ni, Adam, awak tu yang kerja dengan bagus tau. Saya cuma cadangkan nama awak dekat datuk je, tapi sekarang ni datuk dia sangat puas hati dengan kerja awak. Dia suruh saya cadangkan nama awak dekat semua pelanggan Arif & Corporation dengan dekat semua rakan niaga dia. Okey? Itulah. Macam saya cakap tadi, apa awak buat ni memang banyak sangat membantu. Lagi-lagi sekarang ni saya dah kahwin kan, saya ada isteri. Saya nak kena tampung kos pengajian dia lagi. Yalah, saya faham. Tapi Adam, sebenarnya hari ini saya jumpa awak bukan sebab nak cakap pasal kerja sambilan tau. Tapi mengenai NGO yang saya start ini, kami sangat mengharapkan sokongan daripada orang macam awak. Okay, apa yang saya boleh bantu? Okay, NGO saya ini dia berkaitan dengan alam sekitar. Jadi kami harapkan kalau
awak boleh tulis rencana yang akan datang dan selitkan tentang kesedaran menghargai alam sekitar. Oh, itu tak ada masalah. Itu memang kepakaran saya. Okey, dan sebenarnya kami akan adakan siri pameran alam sekitar tau, dan mungkin akan ada pameran fotografi. Jadi kalau ada pameran fotografi, boleh tak kalau awak bagi sumbangan hasil fotografi awak ke sikit? Buat masa ni gambar saya belum cukup lagi lah. Tapi kalau tunggu dalam setahun dua ke, saya ambil gambar saya semua, kita boleh buat satu pameran besar-besar. Adam, saya sekarang ni tengah cakap pasal perancangan je lah. Bukan saya nak buat pameran tu esok. Okey, insyaAllah boleh-boleh. Kita boleh cuba. Boleh. Kau yang ilhamkan bahagia. Bebe, kita besok eh? Bebe jangan lebih di bebe eh? Baik. Awak, mulai esok tak payahlah awak nak hantar pasal ambil balik. Kenapa? Awak nak tu? Boyfriend awak tu hantar balik? Awak kalau cakap dengan saya, kalau tak sindir boleh tak? Mana ada sindir? Saya tanya aje. Saya kenalah tanya. Awak kan isteri saya. Dan amanah. Pun amanah. Yang suka ke awak ni mama dengan papa saya, bukan saya. Saya tak suka awak. Alamak. Macam mana ni? Awak tak suka saya ke? Tapi saya tetap akan suka awak sebab awak isteri saya dan juga amanah. Lagi saya suka awak macam tu. Hari ni air malang aku. Pagi tadi, Sarah marah aku. Yang kau tiba-tiba datang empat beg ni apa hal? Kau tahu tak kepala aku tengah pening? Pening! Aku betul-betul bengang betul lah dengan mamak tu. Sakit betul hati aku dengan dia. Menyampah lah aku dengan mamak tu. Kau ni mamak mana pula? Kau ni satu perangai tu, Dani. Kau senang salah sangka kau orang. Ha? Aku tahulah Maya tu isteri dia. Sekarang ni, aku nak hantar, aku nak ambil. Tak boleh! Kau faham tak? Dia tak bagi. Oh, sekarang ni kau bercakap pasal Adam lah. Ha? Okay, sekarang ni atas muka bumi ni satu-satu manusia yang kau paling benci tu Adam lah. Daripada langit ketujuh, sampailah kerak bumi tu. Faham? Kau ni pun satu. Kalau kau nak madu kasih pun dengan Maya, Maya tu bini orang. Agak-agak lah. Ha? Hey. Aku... aku dengan Maya tak ada apa-apa tau. Tak buat apa-apa langsung tau. Faham? Sekarang ni permainan ni senang je. Kalau kau nak rampas Maya balik, kau kena usaha macam mana nak rampas Maya balik. Itu je. Faham? Wak. Awak tahu saya ni main-main je kan? Awak je lah yang betul kan? Sebab tu dah mama dengan papa saya pilih awak kan? Saya ni kira apa? Amanah. Saya bukan nak menang sendiri je, tapi kekasih awak tu. Dia ingat saya ni apa? Tunggul? Ha? Saya jangan ada kat sini tau. Jangan ada cabar saya. Siapa cabar siapa? Awak tahu tak? Awak ni buta hati tau eh. Saya mungkin tak boleh paksa awak cintakan saya. Tapi kita ni ada ikatan yang sah. Ikut hukum, awak ni dah jadi isteri dahaka tau. Memang saya isteri yang dahaka. Awak nak buat apa? Awak, dah lah awak. Saya tak nak bertekak dengan awak. Yang jadi punca sekarang ni kekasih awak tu. Kalau dia nak rampas awak daripada saya, saya nak pertahankan rumah tangga kita habis-habisan tau. Bukan untuk saya seorang, tapi untuk kita. Awak nak ke mana pula tu? Saya nak balik rumah mama dengan papa. Ambil kita mama sebab saya tak nak bergantung pada awak langsung. Salahkan suami you. Dia tu sebenarnya berhak cemburu. I tak buat apa-apa. I dengan Danny jumpa pun kat tempat yang terbuka. Yang Adam tu yang nak Aisyah bongkan lah. Adam tak Aisyah Maya. Dia cuma rasa tercabar je. Ha, kalau you jadi dia, you bengang tak kalau ada perempuan lain datang kacau suami you?
Saya tak rasa apa-apa. Bukannya sekarang ni dia tak ada perempuan lain, dia ada perempuan lain. Betul ke ni? You cakap main tuduh-tuduh je. Ya Allah, tak main tuduh-tuduh. I tahulah ada suami I. Ada juga perempuan yang telefon dia. Dan dia layan. Bukan main lagi. Kenapa? You cemburu lah. Kalau you nak tahu kan, macam ni lah rasa suami you. Sekejap. You sebenarnya sebelah siapa? Takkanlah you sokong Adam kot? Tak, saya tak sokong sesiapa. Tapi itulah, dan itu kadang-kadang kurang ajar juga kan? Saya pun sebenarnya tengah bengang dengan Mika. Tak tahulah kalau awak perasan. Kekasih-kekasih kita ni pentingkan diri sendiri tau. Awak, betul ke awak dah ambil kereta Mama? Iya, dah memang selama ni saya pakai kereta dia kan? Awak, ada... Okey. Surat ni, nanti awak tanda tangan lah eh. Dekat secap muka surat ni, yang tanda X ni awak tanda tangan. Ni apa ni? Insurance lah. Tak adalah kalau ada apa-apa perkara yang tak diingini berlaku kat saya kan? Sekurang-kurangnya awak dapatlah simpanan saya untuk awak mulakan hidup baru. Ya, saya pergi dulu. Apa bawa telefon saya? Sampai. Awak masuk dulu. Kejap. Saya nak ambil angin kat luar kejap lah. Baru sampai ni. Eh, Adam.
Sebenarnya saya dah baca dah rencana pelancongan terbaru awak dalam keluaran terbaru Jom Kembara. Apa pendapat awak? Eh, awak nampak tak macam mana saya buat secara tak langsung? Saya tulis mengenai penjagaan alam sekitar. Nampak? Tak, sebenarnya sebab tu saya ajak awak datang sini sebab saya tahu awak memang ambil berat tentang alam sekitar, kan? Sama-sama lah kita. Eh, apa perancangan NGO awak untuk buat masa terdekat ya? Oh, sekarang ni sebenarnya kami ada kerjasama lah dengan PBT. Kami akan adakan kempen gotong royong, lepas tu tanam pokok dekat sekitar kawasan kediaman. Nanti kalau awak ada masa, awak datanglah sekali. Eh, insyaAllah. Kalau saya tak ada kerja yang mendesak, saya datang. Ambil gambar banyak-banyak. Terima kasihlah dah. Banyak sangat sokong kami, kan? Awak tahulah sekarang dunia ni sebenarnya sekarang tengah sakit tau. Tapi kami, pencipta alam sekitar, rasa yang kita tak perlu sengsara tau. Sebab kita sebenarnya boleh elak lagi perkara-perkara ni. Betul. Saya faham sangat. Dan kalau nak tahu, sebab orang-orang macam awak ni lah, kami penghuni bumi ni, hutang budi sangat dengan awak. Eh, rasanya eloklah kalau kita masuk dulu. Kejap, saya nak buat panggilan kat pejabat. Lepas tu saya masuklah. Oh, okey. Hai Nurul. Nyanyi lagu Bunga Tanjung nampak? Dapat rasa masakan penyanyi Bunga Tanjung ke? Taklah. Aku dapat makan kuih buat Tanjung. Hidangan istimewa kerabat diraja Pantai Timur. Sedap ni. Hmm? Ada bawa balik tak? Eh, kalau aku ada bawa balik, aku tak bagi kat kau. Tu, aku nak bagi dekat ni. Adam seorang je. Hai, baru sampai dah sebut nama dah. Apa sebab aku nak bagi Adam seorang je? Dia ni bukan setakat kuih buah Tanjung. Dengan Tanjung-Tanjung sekali dia makan. Hei. Sebab dia jelajah Tanjung-Tanjung lah dia dapat anugerah rencana pelancongan terbaik. Hah? Saya menang anugerah rencana terbaik tu? Lah, kau tak tahu eh? Baru kejap tadi bos umumkan. Aku rasa baik aku pergi jumpa dia sekarang. Mood dia pun baik hari ni. Eh? Kau minta BMW Coupe pun dia bagi. Pagi-pagi lagi dia cari engkau. Kau pergilah jumpa dia cepat. Masuk ni tau tak dah 6 kali tau dia tanya kau. Pergilah cepat. Ada apa? Bos panggil. Ha, tutup air sini kau tu. Apa lagi? Pergilah. Kupe lah. Bunga Tanjung putih berseri. Korang tu memang pun dah terikat. Hai ni kan cakap salah, tak cakap salah. Untuk pengetahuan you, I betul-betul rasa tau si Dani dengan si Mika ni pentingkan diri sendiri tau. Mika you lah, Dani tak. Lah sama je lah diorang tu. Ingat tak masa yang you kena kahwin dengan si Adam tu kan? You minta Dani kahwin dengan you kan? Mika tu siap bagi cadangan lagi tau kahwin dekat Siam, lari pergi Siam kahwin dekat situ. Tapi apa jadi? Dani tak nak kahwin kan? Masa tu dia tak bersedia. Sekarang ni dia sanggup buat apa je untuk saya. Babe. You jangan sebab you bengang dengan Mika, you babitkan Dani sekali tau. Diorang tu sama je lah. Perangai tu tak ada beza langsung. Eh Maya, kalau I jadi you kan, I dah lama lupakan pasal Dani tu. Okay? Suami you tu baik kan? Tengoklah. Siap letak nama you lagi sebagai penama insurans. Alah, kalau Dani jadi suami I pun sama jugalah. You tahu tak Adam cakap apa dengan I? Dia cakap dengan I, oh bila saya dah tak ada, oh ada duit lah. Bukannya dia nak hidup lama dengan I pun. Aduh, bukan masuk macam tu lah Maya. Otak you ni kan pelik lah cara you berfikir. Boleh tak dalam sehari ni, you fikir benda-benda positif je pasal suami you tu? Ini tak habis-habis puji-puji pasal Adam ni kan? Tapi memang you shock kat dia kan? Siapa tak suka kat laki yang macam Adam tu? Dia dah lah baik hati, kacak. Eh, jangan lupa eh. Dia kaya kot. Yelah, itulah. Sah. Ini mata duitan. Oh, cemburu eh. Assalamualaikum.
Tanya pula. Makan malamlah. Dah awak pergi tukar baju, pakai baju cantik sikit, kita candlelight dinner. Pergilah, kebil-kebil. Hari ini kan ulang tahun perkahwinan kita yang ketiga bulan. Jadi saya nak buatlah istimewa sikit. Mula-mula saya nak masak tapi sibuk kan kerja. Jadi saya belilah. Harap-harap cukup. Makan. Macam mana? Buat apa ni, Cik? Tak ada apa. Mari ikut saya pejabat. Eh, apa nak? Tu awak selera kamar barang. Eh, tak nak saya. Mari ikut saya pejabat. Tak nak. Memang saya suka tengok mereka berpisah. Sebab awak ni, awak dengan si Dani ni sama je perangai. Pentingkan diri sendiri. Tak apa. Mulai hari ini kita ni berpisah. Saya ingat nak ajak awak keluar malam esok. Mi. You cintakan I kan? You sayang kat I kan? Sayang suami I. Baru sebut nama, dah sampai ke laut lah kita.
Baru sampai dah sebut nama. Sampai dah sebut nama dah. Kau, pergi cepat. Gila. Be. Eh? Main tuduh-tuduh, I tahulah dia suami I. Bukannya tak ada perempuan telefon dia, ada. Ada perempuan telefon dia dan melayan juga. Dan kau main lagi dia melayan juga. Sana balik! Rumah mama dengan papa saya. Dengan kita mama, bukan dengan kita awak. Sana balik! Rumah mama dengan papa saya. Bukan kita mama, bukan dengan kita awak. Sebab saya tetap... Saya nak balik rumah mama dengan papa. Nak ambil Alhamdulillah.